أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ni dapat kita siaran lagi sekali. Pagi tadi dah sekali dah. Tu di awal pagi. Ni di tengah-tengah hari. Pagi menuju ke tengah hari. Selamat pagi kawan-kawan yang baru bangun tidur. Bangun, bangun. Ada lagi ke yang masih tidur? Ada tuan-tuan, ada. Ada yang masih tidur lagi. Ada lagi orang jenis-jenis jenis bangun lambat. Kalau dia kerja malam tak boleh kata apalah tuan-tuan. Tapi jenis tak ada kerja malam pun buat-buat sibuk malam, pagi tidur sampai tengah hari. Bangun dia makan-makan tengah hari, dia tidur lagi sambung sampai maghrib. Ada ada jenis orang lagu tu. Tuan-tuan, puan-puan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi bagi sahabat-sahabat yang baru masuk, bagi sahabat-sahabat yang baru sampai ke destinasi Majrah, alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini bersama saya sekali lagi Ustaz Lutfi Razali, kepakaran saya kepakaran saya membantu orang-orang yang ada masalah berkaitan gangguan, yang diganggu oleh makhluk halus, jin dan sebagainya. Dan alhamdulillah syukur biiznillah saya telah membantu ramai orang di luar sana menikmati kehidupan semula, menjadi hidupnya lebih tenang, lebih tenteram, lebih bahagia daripada gangguan-gangguan makhluk halus. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, pagi ni nak cerita saya jalan-jalan. Jalan-jalan cari makan, jalan-jalan cari jin. Jalan-jalan dah nak pergi buat rawatan tuan-tuan. Bukan jalan-jalan sajalah. Mana boleh jalan-jalan saja, saya tak adakan jalan-jalan saja biasanya tuan-tuan. Ni hari ni saya keluar nak ada buat rawatan di area kawasan Batu Pahat jugalah. Tak keluar Batu Pahat, masih dalam kawasan Batu Pahat. Tak rentas sempadan lah tuan-tuan. Masih dalam sempadan lagi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagi sahabat-sahabat yang menonton, hai, assalamualaikum sekali lagi. Jadi tuan-tuan, saya nak kongsi sedikit pada pagi ni. Kita nak cerita, ini saya nak buat rawatan ni berkaitan orang tua tuan-tuan, berkaitan orang tua. Saya tak tahu lagi macam mana keadaannya, belum jumpa lagi. Dan dia dah sakit, dah terlantar dah tuan-tuan. Jadi saya just pergi je lah, dia jemput untuk pergi ke sana. Jadi saya pergi je lah untuk buat rawatan. Jadi tidak tahu lagi masalah dia macam mana, sama ada gangguan ke ataupun tidak. Kalau ada gangguan nanti kita akan buat cara gangguan. Kalau tidak ada gangguan kita akan buat cara tak ada gangguan tuan-tuan. Dia ada pelbagai kaedah. Nanti saya pergi nanti baru kita tahu. Kita dah sampai nanti baru kita tahu untuk buat rawatan yang bagaimana. Sebab kadang-kadang ada yang apa nama yang sakit tu bukan semuanya gangguan tuan-tuan. Tak semua gangguan. Tetapi tak boleh dinafikan juga sesetengahnya berkaitan dengan gangguan. Gangguan yang saya maksudkan di sini ialah berkaitan dengan biasanya kalau di akhir hayat begini tuan, yang mengganggu kehidupan dia ialah yang keturunan ataupun kita istilah yang dampingan, atau paling mudah dalam bahasa kita panggil saka lah tuan. Kita panggil saka, itu bahasa paling mudah. Jadi sama ada dia ada saka ataupun tidak, wallah alam, kita tak tahu lagi. Cuma tahu dia dah sakit lama dan sekarang dia dah tak kuat sangat, dah agak terbaring saja tuan-tuan. Jadi diuruskan sepenuhnya oleh isteri dia yang jaga. Yang sakit ni orang lelaki dan isteri dia yang jagalah. Jadi di kesempatan ni saya nak pergi buat rawatan. Mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan dia lah tuan-tuan. Mana yang terbaik untuk dia lah tuan-tuan, mana yang terbaik untuk dia. Saya juga mohon tuan-tuan dan puan doakan untuk dia. Mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik untuk hidup dia. Apa yang terbaik untuk dia lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, nanti insyaAllah saya cuba buat live. Saya cuba live nanti ya. Rawatan nanti pada hari ini saya akan live kan. Cuma bukan dalam sinilah. Saya akan live dari Majrah HQ. Saya akan live daripada Majrah HQ. Tuan-tuan boleh tengok dalam Majrah HQ nanti. Saya akan buat live di sana.
Dan insyaAllah nanti saya akan tunjukkan. Sebenarnya kaedah rawatan yang saya ni memang yang tak ada selindung-selindung punya, tuan-tuan. Tak ada selindung-selindung punya rawatan. Inilah rawatan yang saya biasa buat bagi orang yang ada masalah ini. Masalah berkaitan yang umurnya panjang, lanjut usia tapi dalam keadaan sakit. Dan sakit itu derita macam mana, wallah alam. Nanti kita tengoklah. Sebab kena tengok baru tahu, tuan-tuan. Saya kena tengok, dah jumpa, baru kita tahu. Kalau dia ada masalah berkaitan gangguan, berkaitan saka, kita akan buat cara sakanya. Tapi kalau berkaitan tak ada gangguan berkaitan saka, kita akan buat cara rawatan yang biasa saja, tuan-tuan. Tak pelik pun rawatan dia biasa je, sama lebih kurang je, tuan-tuan. Cuma ada part-part dia, ada tambahan-tambahan dia sedikit je, tuan-tuan, tak banyak. Dan tak jauh lah, masih dalam area Batu Pahat lagi, tuan-tuan. Ada pesakit telefon tadi nak datang ke rumah. Saya ada rawatan di luar, nanti saya tangguhkan dia punya rawatan petang nanti, selepas zuhur ataupun selepas jam 3. Sebab saya kadang-kadang bila buat rawatan di rumah ni, kadang-kadang dia agak lama sedikit, tuan-tuan. Kadang-kadang. Cuma kalau berkaitan saka, berkaitan gangguan, lagi lama. Kalau berkaitan nak pagar rumah semua, dia lagi lama. Yang sekarang ni kita buat rawatan untuk orang tua saja. Cuba tengok adalah macam mana keadaannya nanti. Dan biasanya, tuan-tuan, bila mana saya pergi nak buat rawatan berkaitan orang tua-tua ni, tuan-tuan, saya akan tengok berkaitan tanda-tanda kematian. Itu yang paling utama sekali, tuan-tuan. Saya akan tengok dulu tanda-tanda kematian ada tak pada badan dia. Saya selalu cerita berkenaan tanda kematian, tuan-tuan. Saya selalu bawa tajuk ni, tajuk berkenaan dengan tanda-tanda kematian. Saya akan tengok dulu tanda-tanda kematian tu ada tak pada badan dia, wujud tak lagi pada badan dia. Kadang-kadang orang yang ada kaitan berkaitan gangguan, kita tengok tanda kematian ni dah banyak. Ada 7, ada 8, ada 10. Contohnya ada 10 tanda kematian, tuan-tuan. Sepatutnya kalau logik akan dia tak ada dah. Sepatutnya, tuan-tuan, logik akan. Tapi bila kita tengok, tuan-tuan, mungkin ada masalah sedikit lah. Mungkin ada yang sangkut, tuan-tuan. Bila ada yang sangkut tu yang menyebabkan kadang-kadang logik akan patut matilah, tuan-tuan. Kalau gitulah cara cakap, tuan-tuan. Kita tengok keadaan dia, logik akal kita dia dah tak ada. Tapi dia masih lagi bernyawa macam biasa, tuan-tuan. Memang belum sampai waktunya. Tapi kadang-kadang ada benda yang menghalang, tuan-tuan. Ada benda yang menghalang, iaitu daripada golongan jin lah, tuan-tuan. Golongan jin biasanya itu khadam dia lah, ataupun saka dia yang menghalang, tuan-tuan. Sebab saka ni masih lagi jadikan dia sebagai perumah untuk terus berada dalam badan dia, tuan-tuan. Dan saya akan tengok beberapa tanda-tanda kematian. Saya selalu kongsi sama dalam TV ke, dalam ni ke. Dan tengah hari ni pun, pagi ni pun, saya rasa saya akan nak kongsi sekali lagi, tuan-tuan. Saya suka kongsikan. Tak apalah, ulang-ulang pun tak apa yang ni, tuan-tuan. Sebab ini mungkin berguna pada kita, tuan-tuan. Mungkin tuan-tuan ada pertama kali dengar, Allah alam, tuan-tuan. Jadi berkaitan, saya akan cek dulu bila datang ke rumah, sampai ke rumah, saya akan tengok ada tak tanda kematian. Cuma kita tengok saja, tuan-tuan. Kita tak cakap apa-apa. Kalau ada gangguan, kita akan beritahu ada gangguan kepada tuan rumah. Kalau tak ada gangguan, kita akan cakap tak ada gangguan lah. Mungkin dia sakit tua, tuan-tuan. Sakit tua. Allah uji isteri dia. Allah uji pasangan dia untuk jaga pasangannya. Itu je, tuan-tuan. Kita fikir positif lah jika tidak ada gangguan. Jadi saya akan tengok dulu tanda-tanda kematian. Kalau dah ada tanda kematian tu, kita akan buat lah, insyaAllah. Kita akan cuba yang terbaik, insyaAllah. Dan tanda kematian ni banyak lah, tuan-tuan. Banyak. Ya, saya tak maulah cerita secara detail. Daripada 100 hari, 40 hari. Kita tengok pagi ni, saya nak kongsi, tuan-tuan. Buka je air. Saya nak kongsi, tuan-tuan, tanda-tanda kematian yang kita boleh pegang. Yang kita boleh pegang, yang kita boleh sentuh, tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa minum, tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Putra Remeras. Ini orang kampung saya, tuan-tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhyiddin. Apa khabar? Jadi ini
Ini angkatan tentera ni tuan-tuan, angkatan tentera. Ramai kawan-kawan saya, kawan-kawan kampung yang kelas satu kelas dengan saya pun ramai yang anggota tentera. Termasuklah Muhyiddin, tak silap saya Muhyiddin tentera lah. Kalau tak silap saya lah. Kalau tak silap tuan-tuan, lama tak jumpa tuan-tuan. Sebab saya keluar daripada kampung tuan-tuan umur 13 tahun. Umur 13 tahun saya dah mula keluar sebab saya bersekolah di asrama, di pondok tuan-tuan. Saya duduk di pondok. Lepas tu balik pula tuan-tuan. Kadang-kadang saya sebulan sekali, kadang-kadang dua bulan sekali baru saya balik daripada pondok tuan-tuan. Saya jarang balik tuan-tuan. Walaupun boleh balik bila-bila masa. Waktu saya mula-mula lah tuan-tuan, waktu pondok mula-mula dia tak ada undang-undang ketat. Tapi bila dah makin lama dia makin perketatkan undang-undang, adalah waktu-waktu tertentu saja yang kita boleh balik. Biasanya ustaz akan bagi sebulan sekali lah tuan-tuan. Sebulan sekali baru boleh balik. Tapi jaranglah saya balik sebulan sekali, kadang dua bulan sekali baru saya balik tuan-tuan. Jadi sebab itulah kawan-kawan yang satu sekolah rendah tuan-tuan banyak terpisah lah. Yang mana kenai time jumpa tuan, kalau ada kenduri kendara tuan-tuan balik. Time tu baru kita jumpa lah. Cuma sekarang ni susah nak jumpa kenduri kendara yang buat kaedah gotoroyong. Sebab penat tuan-tuan, gotoroyong sangat penat. Tapi meriah lah, seronok tuan-tuan. Seminggu sebelum perkahwinan tu tuan-tuan, seminggu sebelum majlis, dah semua dah pasang khaimah dah. Khaimah tuan-tuan ingat lagi kalau saya kata sama kampung tuan-tuan. Dengan buluh tuan-tuan, dengan buluh kemudian naikkan kanvas. Naikkan kanvas, pasang buluh tu gotoroyong tuan-tuan, gotoroyong. Lepas tu buat meja dia tuan-tuan daripada buluh juga. Buat meja dia daripada buluh. Kemudian makan meridang lah tuan-tuan, angkat pakai talam. Daripada kalau kampung saya pergi penanggah tuan-tuan, daripada penanggah tu, daripada khemah penanggah tuan-tuan, kita angkut pakai talam baris panjang-panjang. Sebab tu kalau, tapi zaman sekarang ni tak jumpa lah. Dulu tuan-tuan sonok tuan-tuan, sonok makan talam. Biasanya orang yang nak bekerja ni tuan-tuan, kita akan makan dulu. Kita akan makan dulu. Oh, dah pencin ni dia ni. Yelah dah pencin lah. Umur dah 40 40 lebih pencin dah. Sebab servis dengan tentera 21 tahun biasanya tuan-tuan. Dia tak macam kerja kerjaan biasalah, kerja kerjaan biasa sampai umur 60. Tapi untungnya dia orang tuan-tuan pencin muda. Yang mana masuk umur 18 tahun, umur 19 tahun dah masuk tentera tuan-tuan. Dia pencin umur 40 dah pencin. Mana kuat badan, kuat lagi badan, sihat lagi, boleh kerja lagi tuan-tuan. Boleh kerja sama ada kadang-kadang ada sambung kontrak tuan-tuan. Ada sambung kontrak ataupun dia cari kerja-kerja yang lain. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, saya nak cerita berkenaan dengan tanda-tanda kematian. Cuma pada pagi ni, tengah hari pagi tuan-tuan, saya cuma nak cerita tuan-tuan yang berkaitan yang kita boleh pegang. Senang sikit. Dia banyak ada yang tanda tak boleh pegang tuan-tuan. Tanda kita nampak saja, kita tengok saja. Tapi ni tanda yang kita boleh tengok dan boleh nampak dengan jelas lah. Selalu kalau boleh rasa tu tak payahlah, saya tak mau cerita. Saya nak cerita yang boleh nampak, boleh pegang, boleh kita sentuh dengan jelas tuan-tuan. Apa dia tanda-tanda dia tuan-tuan? Antaranya tuan-tuan, antara tanda-tanda ni tuan-tuan, yang pertama sekali tuan-tuan, tuan-tuan tengok tangan ni. Tangan kita tuan-tuan. Tuan-tuan cuba pegang di antara ibu jari dan jari telunjuk. Jari telunjuk tuan-tuan ni. Di sini tuan-tuan. Dia di bahagian sini. Yang bahagian sini tuan-tuan. Pegang. Di tengah ni tuan-tuan lah. Nanti saya tunjuk jelas lah. Saya dah, tuan-tuan boleh tengok video-video saya sebelum ni pun dah ada. Saya cerita tanda kematian. Okay, itu antara dia tuan-tuan. Di antara ibu jari dengan telunjuk tuan-tuan. Di kawasan tu tuan-tuan rasa kempis ke kembung di kawasan tu. Itu antara yang kita boleh nampak tuan-tuan, boleh nampak jelas kempis ke kembung di situ. Jadi kalau tanda kematian tuan-tuan kempis tuan-tuan, kalau kempis bahagian tu nanti saya tunjuk dengan jelas lah. Ni mungkin saya tak pernah tunjuk tengah memandu tuan-tuan, saya tak pernah tunjuk dengan jelas. Ya tuan-tuan, biasanya bahagian tu bagi orang hampir meninggal dunia dia dah kempis. Bahagian tu tadi, atau kita istilah sebagai tempat kantung beras, tempat simpan beras, tempat simpan makanan, dia dah habis, dah kepis sepenuhnya, bertemu kulit dengan kulit tuan-tuan. Bagi orang hampir dengan kematian, benda tu dah kempis. Pertama. Yang kedua dia tuan-tuan,
di bahagian wajah dia. Di bahagian wajah orang hampir meninggal dunia ni tuan-tuan, dia ada satu tumpukan warna mayat. Tumpukan pucat-pucat mayat. Tuan-tuan pernah tengok mayat tak? Ha, kalau belum pernah tengok mayat, lepas ni kena tengok lah. Kena tengok jenazah, kena tengok mayat macam mana rupa dia bila berlaku kematian, warnanya. Dia nak kuning kekuningan, kekuningan, tapi kekuningan pucat macam mayat. Tuan tengok, kena tengok mayat baru dapat cam tuan. Dia akan ada, kita boleh nampak tuan, boleh nampak tumpukan tu di muka. Ada satu tumpuk sama ada sebelah kanan ke sebelah kiri ke. Memang boleh nampak tuan tumpukan tu tadi tuan. Kadang-kadang sebelah dahi, kadang-kadang sebelah bawah. Dia ada empat tuan. Kadang-kadang sebelah kanan, kadang-kadang sebelah kiri, kadang-kadang sebelah atas, kadang-kadang sebelah bawah. Ada empat tuan. Ada empat bahagian yang kita boleh tengok. Dan memang nampak jelas tuan. Nampak jelas pada wajah orang yang hampir meninggal dunia, terutama dia sakit. Ni kebanyakan yang kita nampak ni waktu sakit tuan. Kebanyakan yang kita nampak ni waktu orang sakit. Paling mudah kita nak tengok. Waktu sihat boleh jadi juga. Cuma waktu sakit tu lebih jelas nampak dia tuan-tuan. Apa lagi tuan-tuan? Ni hidung dia jatuh. Hidung jatuh tuan-tuan. Lembeklah hidung dia mulai lembek. Telinga mulai lembek tuan-tuan. Telinga lembek. Layu ke tuan-tuan. Nampak macam tak cantik lah tuan-tuan. Nampak macam jatuh je dah telinga dia tuan-tuan. Nah, gitu. Itu dimasukkan jatuh telinganya. Apa lagi tuan-tuan? Mata dia tuan-tuan. Mata dia, dia dah macam pudar sedikit. Matanya dah mulai pudar tuan-tuan. Dia tak nampak bersinar sangat matanya. Bagi orang itu dah hampir sangat tuan-tuan. Dah hampir sangat. Begitu juga tuan-tuan boleh tengok najis. Nah, ini antara yang penting saya selalu tengok tuan-tuan. Kalau saya pergi buat rawatan orang yang sekejap lagi pun saya akan tengok, tanya. Kita tak tengok tuan-tuan, kita tanya. Saya akan tanya kepada yang jaga dia tu, najis warna apa. Tuan-tuan, orang hampir meninggal dunia ni tuan-tuan, najis dia kembali kepada kanak-kanak semula. Tuan-tuan perasan ataupun tidak? Mungkin tuan-tuan perasan, tapi iyalah, kita mana nak tahu apa-apa tuan-tuan, tahu sangat-sangat. Bayi yang baru dilahirkan, bayi yang baru dilahirkan, najis dia warna apa tuan-tuan? Bayi yang baru dilahirkan, najisnya berwarna apa? Biasanya bayi yang baru lahir ni tuan, najisnya warna hijau kehitaman. Dan lebih banyak kepada kehitaman lah. Hijau kehitaman. Sama juga orang hampir meninggal dunia tuan. Sama juga orang hampir meninggal dunia, najisnya juga warna hijau kehitaman tuan. Warna hijau kehitaman najis dia. Apa lagi tuan? Tuan-tuan tengok lidah dia. Bagi orang hampir meninggal dunia juga, lidah dia dah tertarik ke dalam sedikit. Dah tenggelam ke dalam sedikit tuan-tuan. Jadi lidah tu macam pendek sedikit. Sebab tu kadang-kadang orang hampir meninggal dunia, kita nak bercakap dengan dia susah sedikit tuan-tuan. Kita susah nak faham. Sebab apa? Sebab lidah dia dah mula tertarik ke dalam. Kalau tepat ke saya, dia tak panggil tertarik tuan-tuan. Dia kata terkesok. Kalau kampung saya tuan, dia kata terkesok. Lidah dia terkesok masuk ke dalam, dia kata. Lidah dia tuan, lidah dia terkesok ke dalam sedikit, termasuk ke dalam sikit. Kita boleh nampak lah, jelas. Kita boleh nampak jelas tuan. Eh, baik terlepas simpang ni. Takut cakap-cakap terlepas simpang tuan. Kali terlepas. Sebab kita tak boleh keluar sempadan sangat lagi tuan-tuan. Jadi masih dalam sempadan, takut kan lepas orang. Jadi tuan-tuan, apa lagi tuan? Apa lagi? Najis dia biasanya warna hijau kehitaman. Sama macam najis bayi yang baru lahir. Najis baru bayi baru lahir pun warna hijau kehitaman. Sama bagi orang hampir meninggal dunia, najis dia juga warna hijau kehitaman. Begitu juga kalau kita perhatikan, jauh lagi tu ada sekatan tu.
ada sekatan kita punya rotek tak nampak lagi tu. Rotek je dah mati dan dah ada atas tu tapi kita tak tampak-tampak lagi. Tapi kereta sekarang ni dah boleh naik, dah boleh naik sepenuh satu kereta. Cuma lagi tak boleh rentas daerah je. Itu apa flat ni? Oh, flat W tapi ada tanya. Dah baju yang ada tanya. Di luar kan? Yalah. Sejak rentas eh, depan saya ada sekatan. Berhenti pemeriksaan polis tapi rela yang jaga. Adalah rela ada, polis ada. Biasa dia tanya je, tak ada apa pun tuan. Dia tanya nak pergi mana je. Dah cepat dah sikit cik oi. Kenapa nak tahan lama-lama? Taruh tepi lah, bang. Taruh tepi, tarik tepi patutnya. Pakai tepi bang. Saya minta IC tepi. Lah. Pakai tepi dulu bang. Pakai tepi dulu. Oh, ada surat tu. Panjang belakang jadi dia tahan. Dia tengok nombor flat lah. Tengok nombor flat. Sini saya tak ada apalah, dia jalan je. Dia tengok nombor flat. Orang ni nak ke sini je ni ha. Dia mungkin ni ada sini kot. Homestay sini kot. Okey. Jadi lah kita sambung. Okey, sambung semula kita punya tajuk. Bagi orang hampir meninggal dunia tuan eh. Najis dia warna hitam, hijau kehitaman. Begitu juga tuan-tuan, bila dia terbaring tuan-tuan, tuan-tuan boleh rasa bahagian belakang dia. Bahagian belakang orang yang sakit tadi tuan-tuan. Kalau orang yang hidup, maknanya orang yang jauh lah lagi, mudah-mudahan jauh tuan-tuan. Bila kita baring secara terlentang, kita mudah nak seluk belakang sebab kita nak tahu tulang belakang. Bagi orang hampir meninggal dunia ni tuan-tuan, tulang belakang dia mulai rata. Tulang belakang dia mulai rata, mulai flat tuan-tuan, tulang belakang dia. Begitu juga kalau kita tengok dia punya kaki. Orang tu dulu kata apa? Kakinya, tapak kakinya lurus. Ni contoh tapak tangan saya begini tuan-tuan. Bagi orang sihat macam ni, kalau dia berlunjur ke, dia tidur terlentang begini. Tapi dah hampir meninggal dunia akan turun. Jadi sama tuan-tuan ni. Dia jadi sama. Daripada hujung paha sampai hujung kaki nampak straight dia tuan-tuan. Tapi tak boleh ambil kira bagi orang yang OKU lah tuan-tuan. OKU kadang-kadang memang ada yang jenis begitu. Itu tak boleh ambil kira. Ini dia sihat elok tuan-tuan. Dia sihat elok. Dia jalan pun biasa je. Tapi bila dekat dengan kematian, biasanya dia akan jatuh. Kita panggil jatuh tapak kakinya lurus tuan-tuan. Daripada begini, dia akan turun begini tuan-tuan. Dikatakan tapak kakinya lurus. Panggil dia je baik. Itu antara dia lah tuan-tuan. Apa lagi yang saya nak kongsi? Selera makan. Selera makan tuan. Selera makan. Kadang-kadang lupa tuan. Selera makan. Tak selera makan, mula-mula makan. Banyak. Orang yang hampir meninggal dunia tuan, kalau kita perasan, sampai satu ketika, ni paling mudah cerita tadi orang sakit tuan. Satu ketika dia boleh makan macam biasa, dan satu ketika dia mula menolak makanan. Dia mula menolak, dia tak mau makan. Hilang selera makan tuan. Selera makan dia jadi hilang. Dia tak mau makan. Dia mula menolak makanan. Dia tolak, dia kata tak mau. Dia tolak daripada nak makan. Selalu tak makan. Bila selalu tak makan tuan-tuan dan puan, mulalah datang bagai-bagai penyakit tuan-tuan. Datanglah bagai-bagai penyakit. Sakit itulah dengan gastrik pun semua datang tuan-tuan. Sebab dia tak makan. Lebih kurang dalam 2 minggu atau seminggu tuan-tuan, dia tidak akan ada selera makan. Dan selepas itu, tiba-tiba selera dia berubah. Tiba-tiba selera berubah. Daripada tak ada selera makan dalam 1 minggu ataupun 2 minggu, selepas itu tuan-tuan dia terus macam kita tengok, oi, macam berselera sangat. Dia makan bersungguh-sungguh tuan-tuan. Bersungguh-sungguh dia makan. Kalau nasi itu mungkin bertambah, dia minta tambah lagi tuan-tuan. Mana dia tiba-tiba selera dia datang tuan-tuan. Kalau bila-bila mana tiba-tiba selera dia datang tuan-tuan,
biasanya dalam beberapa hari saja. Selepas itu dia akan terus stop, tak mau terus. Bukan tak ada selera makan lagi, dia terus tutup. Langsung tak nak makan, tuan-tuan. Biasanya itulah bila tak dia, bila langsung tak nak makan dia, tuan-tuan. Ini yang membawa terus kepada kematian dia, tuan-tuan. Ini pengalaman yang saya jumpalah, tuan-tuan. Ini biasanya rentetan-rentetan yang akan terjadi, yang akan berlaku bila mana orang tu hampir dengan kematian. Terutamanya paling mudah kita tengok orang yang sedang sakit lah. Itu paling mudah kita nak tengok, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, cukuplah dulu setakat tu perkongsiannya, tuan-tuan. Saya tak mau cakap lama sebab nanti saya akan buat live lagi. Kejap lagi, tuan-tuan, saya sampai lagi, saya akan buat live lagi untuk rawatan. Nanti kita tengok sama ada gangguan ataupun tidak. Kalau ada gangguan, kita akan buat cara gangguan. Kalau tidak ada gangguan, kita akan buat cara biasa-biasa saja. Okey, tuan-tuan. Nanti kejap lagi, tak lama tuan-tuan, mungkin dalam 10-15 minit je lagi lah. Lagi satu, bateri saya tak tahu apa bateri saya berapa ni, tuan-tuan. Tapi kejap lagi, tuan-tuan, saya mungkin tak live di sini sebab bateri saya nak habis. Bateri saya ni dah nak habis. Saya akan live lagi satu, iaitu Majerah HQ, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan kawan dalam ni, friend dalam ni, tak friend lagi satu, tuan-tuan type je Majerah HQ, M-A-J-R-H-H, Majerah HQ. Sini simpang dia, dah dengar sini ni. Mana? Betul lah. Saya dah sampai simpang dia dah, tuan-tuan. Saya dah sampai simpang dia. Tak perlulah saya sebut di mana, tuan-tuan. Tapi masih lagi dalam Batu Pahat lah. Masih dalam Batu Pahat. Bukan ni dia panggil lah. Bukan lagi kat jembatan. Ada satu kedai. Bukan ni. Ni pun bukan. Ada sikit lagi, sikit depan, sikit lagi. Tak perlu saya sebut di mana lah, tuan-tuan lah. Jangan sebut di mana. Jadi saya akan dah sampai simpang besar dia. Nanti saya nak telefon tuan rumah. Nanti saya live balik kejap lagi. Tapi dalam Majerah HQ, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan duduk tadi, tuan-tuan pergi dalam Majerah HQ, type Majerah HQ, saya akan buat live di sana. Rawatan, tuan-tuan. Saya akan buat rawatan di sana. Supaya tuan-tuan boleh tengok macam mana kaedah rawatan dia. Sangat senang je, tuan-tuan, sebenarnya. Nak atau tak nak je kita buat. Okey, tuan-tuan, saya tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rumah dia buat tangga atas tu. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengah hari tadi lama juga. Dah habis rawatan, tuan-tuan, habis rawatan. Eh, habis lama dah tadi lagi dah, tuan-tuan. Tapi dah lalang saya keluar tu, suruh dia orang rumah sana masak nasi je. Beli lauk, malas nak masak ni, tak sempat dah, tak dan nak masak. Jadi beli lauk. Tu lama sedikit, lepas tu dah kebetulan dah masuk Zuhur tadi, terus berhenti sembahyang teruslah, tuan-tuan. Ada selesaikan yang wajib dulu, tuan-tuan. Selesaikan yang wajib dulu, selesaikan dengan kita dengan Allah dulu, dah selesai semua barulah kita rasa selesa sedikit. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Saya baru habis rawatan sebelum Zuhur tadi lagi.
Sebelum Zuhur dah habis dah rawatan. Dan ni dah on the way nak balik lah tuan. On the way nak balik. Tadi habis rawatan tadi dah keluar, singgah pergi beli lauk, pernah terus mayang. Dia dah on the way nak balik. Okey, alhamdulillah yang sakit tadi tu tuan, orang lelaki ya, orang lelaki tuan-tuan. Alhamdulillah. Dan mula saya buat live tadi tuan-tuan. Saya nak buat live. Saya dah buat pun sekejap. Tapi line dia tak okey. Sebab dia masuk agak kampung, jauh sedikit ke dalam tuan-tuan. Jadi saya buat dah tadi sekejap. Tapi bukan yang di sini. Yang di lagi satu dalam majlis HQ. Dalam majlis HQ tu saya dah live dah tadi sekejap. Tapi sempat sekejap je tuan-tuan. Dia terus terputus sebab connection tuan-tuan. Sebab line dia tak cantik dalam kampung tu tadi. Jadi saya tak ada buat rakaman lah. Yang ni tadi kebetulan bateri dah nak habis sangat tuan-tuan. Bateri nak habis sangat tadi, jadi saya tak buat lah. Saya stopkan. Dan ini dah siap lah, kira dah siap rawatan. Ni saya cuma ada roadblock lagi tadi. Tadi kita lalu roadblock, ni jumpa roadblock lagi. Tadi dia tak tahan. Ni tak tahulah dia tahan ke tidak, Allah Alam lah. Mudah-mudahan tak tahan. Tapi tengok kereta-kereta depan dia tahan tu. Dia tahan. Assalamualaikum. Ya. Daripada klinik ni. Klinik boleh berdekat aman. Okey. Takut dia. Nah. Saya memang pergi klinik. Sekali tadi tuan-tuan cakap lah pergi klinik. Betul saya pergi klinik. Saya pergi beli ubat anak tuan-tuan. Saya ada satu klinik kalau di sini tuan-tuan. Bila saya datang, saya selalu beli dengan dia je. Dengan kalau biasa kita beli. Alhamdulillah lah anak-anak serasi dengan klinik doktor ni tuan-tuan. Jadi saya dah pergi beli dah. Tadi beli ubat anak saya standby tuan-tuan. Sebab kita susah nak keluar. Jadi saya biasa saya akan standby ubat-ubatan rumah saya standby. Jadi tuan-tuan dan puan muslimat dirahmati Allah sekalian. Tak mana tadi tau, lupa dah. rawatan tadi alhamdulillah lah dah selesai semua. Dan seorang lelaki dia dah berumur lah tuan-tuan, dah berumur sedikit. Dan sebenarnya dan ada masalah sedikit lah tuan-tuan. Ada masalah sedikit. Dia ada gangguan. Sebab tu tadi saya rasa macam saya nak rakam. Tapi ialah connection tadi. Allah tak izinkan lah tuan-tuan. Allah tak izinkan saya rakam. Jadi saya buat macam biasa. Rawatan macam biasa saja tuan-tuan. Dan dia tidak ada tindak balas pun. Tindak balas pun dah tak lagak tuan-tuan. Sebab dah lama terbaring. Lama sakit tuan-tuan. Boleh juga lah bergerak sikit-sikit lagi dengan bantuan isteri. Bantuan anak-anak tadi saya dah buatkan tadi. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan dia lah tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan dia. Mana yang terbaik untuk dia lah tuan-tuan. Mana yang terbaik untuk dia. Kita tak tahu mana yang terbaik untuk dia. Jadi kita minta Allah mudahkan segala urusan dia. Jadi tuan-tuan, tidak ada tindak balas. Cuma kita ada rasakan, macam saya sendiri, saya rasa macam ada kehadiran benda lain. Bukan sekadar kita buat rawatan dia saja tuan-tuan. Tapi ada kehadiran benda lain yang kita dapat rasa lah. Saya tak nampak tuan-tuan, saya tak nampak. Tapi bila kita masuk ke tempat tu macam ada yang tak kena je, kita boleh rasa ada something wrong tuan-tuan. Jadi tadi tu ada something wrong sedikit tuan-tuan. Dan bila saya tanya dah habis rawatan, semasa sebelum rawatan saya tak ada dah tanya macam-macam tuan-tuan. Saya tak tanya macam-macam. Jadi masa habis rawatan pula saya tanya. Sebab masa rawatan tu saya tengok macam ada something yang tak kena tuan-tuan. Saya pun tanyalah sejarah dia sedikit. Sejarah orang sakit tu sedikit macam mana. Okey, rupanya tuan-tuan sewaktu hayat dia tuan-tuan, waktu hayat dia dia ada menggunakan tuan-tuan. Dia bukan ada perjanjian, tak ada. Dia pergi belajar satu ilmu. Ilmu ni nama dia tarian barongan tuan-tuan. Tarian barongan nama dia. Dia kalau belah Johor ni panggil barongan tuan-tuan. Saya tak tahu negeri lain, wallahu alam.
dia panggil barongan. Tarian, dia tarian lah, tarian barongan. Tarian barongan ni dia buat persembahan lah tuan-tuan. Kalau ikut sejarah dia barongan ni tuan-tuan, dia digabungkan, dia orang-orang tapi dia memakai pakaian-pakaian kostum. Ada kostum-kostum tertentu. Kostum ke custom? Custom tu yang kita buat kostum. Ada ada pakaian-pakaian tertentu untuk dipakai untuk mereka buat persembahan. Dan kalau mengikut sejarah awal, benda ni tarian barongan ni dipersembahkan kepada sultan, dipersembahkan kepada pembesar-pembesar pada zaman-zaman dahulu kala, tuan-tuan. Tarian barongan digabungkan dengan muka, nanti bagian muka topeng itu dipakai topeng harimau biasanya, dan di atasnya tu dihiaskan dengan bulu merak, tuan-tuan. Dihiaskan dengan bulu merak, dan dia ada juga yang di badan pun dia ada dia punya pakaian dia, tuan-tuan. Pakaian khusus lah untuk tarian barongan tu tadi. Dan mereka akan menari lah, tuan-tuan, menari. Cuma tuan-tuan, tarian barongan ni kalau zaman sekarang, zaman yang bukan sekarang ni dah tak ada sangat, tuan-tuan. Sekarang dah tak ada sangat. Biasanya dia ditarikan bersama ataupun selepas kuda kepang. Dia buat kuda kepang dulu, tuan-tuan. Yang sekarang ni lah persembahan barongan, tuan-tuan. Kalau zaman-zaman moden ni sikit, dia orang buat sealiran dengan kuda kepang. Biasa dia akan buat kuda kepang dulu untuk panggil orang, semua orang dah ramai. Nanti dia akan rehat sekejap, dia barongan akan ambil alih. Biasanya begitulah. Tapi tak semua, tak semua. Tapi kebiasaannya begitu. Dan biasanya sekarang ni barongan ditarikan di majlis-majlis perkahwinan, tuan-tuan. Ditarikan di majlis-majlis perkahwinan, dibuat pertunjukan. Pertunjukan tu kan namanya Raja Sehari, tuan-tuan. Jadi dia buat persembahan, nama dia persembahan barongan, tarian barongan. Dia ada, tuan-tuan, ada setengah tempat dia buat silat, tuan-tuan, buat pertunjukan silat apa semua sewaktu pengantin, tuan-tuan, di hadapan pengantin. Tapi ada satu lagi nama dia tarian barongan. Kalau budak-budak tengok memang mula-mula takut, tapi seronoklah tengok dari segi gerak tari dia, tuan-tuan. Tarian barongan. Dan kalau di Indonesia masih lagi, tuan-tuan, masih lagi kalau di Indonesia, kalau tak silap saya, masih aktif buat tarian barongan. Dia adalah nama lain, tuan-tuan, mungkin nama dia lain, nama kita lain lah, tuan-tuan. Jadi dia sewaktu muda dia ada belajar, ada menuntut cara ilmu barongan, tarian barongan ni, tuan-tuan. Cumanya kalau dia menari kosong macam kita menari zapin bersemua, tuan, itu tarian kosong. Tapi kalau tarian barongan ni, dia ada kadang-kadang bila tengah-tengah menari, kadang-kadang ada yang benda datang, tuan. Ada yang ambil alih tubuh badan dia. Sebab dia akan diiringi dengan muzik-muzik lah. Macam muzik tarian kuda kepang juga. Tapi dia lain sedikit lah. Lain sedikit. Tapi ada muzik, tuan. Ada muzik. Menyebabkan seseorang yang menari secara barongan tadi, dia akan naik syekh. Kita istilah naik syekh, tuan. Naik syekh ni dia menari dalam keadaan bukan dia yang menari, dalam keadaan tak sedar. Macam mana tuan-tuan dan puan pernah menonton kuda kepang lah. Kuda kepang pun sama. Mula-mula memang dia tarian biasa, tuan-tuan. Mula-mula. Tetapi bila mana benda tu dah makin lama, makin lama, makin lama, akhirnya ada benda lain yang ambil alih, tuan-tuan. Ada benda lain yang datang ambil alih, yang memeriahkan lagi majlis tersebut, tuan-tuan. Begitu. Dan itulah berlaku pada barongan pun, tuan-tuan. Dan pakcik yang tadi dia pernah belajar. Dan bukan sekadar belajar, dia antara orang yang mengamalkan, mengamalkan tarian barongan tadi, tuan-tuan. Di majlis-majlis perkahwinan atau mana-mana jemputan-jemputan lah, dia akan pergi, tuan-tuan. Jadi ada masalah sedikit lah. Tengoklah nanti macam mana keadaannya. Allah alam. Saya dah bagi tahu tadi apa-apa hal pun. Tengoklah kita ikhtiar, tuan-tuan. Kita ikhtiar. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan dia lah, tuan-tuan. Memang ada masalah sedikit lah, tuan-tuan. Dan isteri dia pun sebenarnya dah mula terganggu sedikit. Di rumah dah mula terganggu sedikit, tuan-tuan. Bila semayang dia rasa macam ada orang duduk tepi dia. Bila semayang dia rasa ada orang duduk di sebelah dia. Bila semayang dia rasa orang tinggi duduk di belakang dia. Dan dia pernah nampak beberapa kali lah, tuan-tuan. Isteri orang sakit tadi pun pernah nampak beberapa kali dalam rumah dia. Dalam rumah dia, tuan-tuan. Nampak bukan bayang-bayang, tuan-tuan. Macam dia kata, paling mudah kita sebut kelibat lah, tuan-tuan. Kelibat. Dia bukan bayang-bayang. Kelibat ni bukan bayang-bayang, tuan-tuan. Bayang-bayang dia lain.
Okey, dia nampak kelibat ni, tuan. Kelibat orang yang manusia yang tinggi. Kelibat manusia yang tinggi dengan pakaian hitamnya, tuan-tuan. Berada di sana, tuan-tuan. Berada dalam rumah dia, tuan-tuan. Duduk dalam rumah dia. Dan dia bukan sekali dua lah, berulang kali. Berulang kali, tuan-tuan. Dia boleh nampak benda-benda tu tadi. Dia bukan nampak secara jelas, tuan-tuan. Dia tak nampak secara jelas. Tapi dah ada mula. Nampaklah paling mudah, kata-kata. Dia tidak secara jelas. Tapi nampak. Semitah lalu apa semua, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, ini tarian-tarian ni, tuan-tuan. Dia banyak lah, tuan-tuan. Sama ada tarian ke, silat ke. Yang membabitkan daripada tarian batin. Silat cara batin. Tarian batin. Tarian batin ni, tuan-tuan. Tarian ni dia tak perlu nak belajar. Bila dia dengar muzik dia, kaki dia goyang. Lepas tu dia boleh menari secara automatically. Biasanya tarian tradisional lah, tuan-tuan. Bukan tarian rap lah, tuan-tuan. Bukan tarian rap. Biasanya tarian tradisional. Penggunaan-penggunaan bahan-bahan. Bukan bahan. Alatan muzik tradisional. Macam kompal, bongo, tabla. Ya, apa lagi, tuan-tuan. Kerincing tu tutup lah, tuan-tuan. Banyak lagi lah dengan penggunaan-penggunaan bahan-bahan ataupun alatan-alatan muzik yang lama-lama juga, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Sebab kita masuk dalam rumah tadi pun kita tak berapa nak selesa. Tak berapa nak selesa rumah dia, tuan-tuan. Rumah cantik, bersih, makcik terkemas, tuan-tuan. Makcik terkemas rumah dia sangat bersih dan cantik rumahnya. Cumanya yang berkaitan tu tadi yang macam tak syok lah. Tak syok pula kita rasa, tuan-tuan. Tapi tak apalah, mudah-mudahan Allah mudahkan urusan dia. Kita dah buat apa yang kita boleh mampu buat, kita buatlah. Sayangnya saya tak ada buat rakaman. Dan saya tidak ada. Rakaman ada. Tadi rakaman ada, tak buat live. Saya tak buat live. Itu tuan-tuan, kalau buat rawatan waktu dia muda, tuan-tuan. Waktu dia tengah duduk belajar, tengah buat persembahan, tuan-tuan. Kalau buat rawatan time tu, tuan-tuan, dia akan ada tindak balas yang cukup kuat, tuan-tuan. Biasanya tindakan yang macam ni sangat kuat, tuan-tuan, sangat kuat tindak balas dia. Kadang-kadang kita takut nak masuk. Sebab apa? Kadang-kadang badan dia tumbuh duri, tuan-tuan. Dia jadi macam ada tumbuh duri, zam, keluar duri, tuan-tuan. Semua berduri badan dia. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu antara je lah, antara apa yang boleh saya khususkan. Saya formulasikan, saya bukan formulasikan, khususkan, bukan. Saya buat kesimpulan ni, tuan-tuan. Kesimpulan dia, dia ada gangguan. Ada gangguan sedikit. Tapi gangguan tu bukan yang berbentuk saka yang teruk lah, tuan-tuan, tak. Sebab dia mengamalkan tarian, tuan-tuan. Cuma kalau dia ada buat pemujaan-pemujaan lain, sangkut lagi teruk lah, tuan-tuan. Lagi teruk sangkut dia. Cuma masa sekarang yang kita nampak, dia ada itulah, ada masalah sedikit, tuan-tuan. Tapi tak banyak lah. Waalaikumsalam, Ustaz Luffy. Kemah demo lah ni, buah kawan ingat demo driver TZN tadi. Dress TZN ni. Klik kapur jumpa kawan pasal hari spektan ni. Okay. Boleh-boleh, insyaAllah. Kawan-kawan saya ramai berniaga juga, tuan-tuan. Dan macam anak ni dah ayam, toki ayam, tuan-tuan. Toki ayam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat, itu nama dia tarian barongan, tuan-tuan. Tarian barongan. Dia berlainan dengan kuda kepang. Kuda kepang satu benda yang lain pula. Tarian dia pun lain. Nama pun kuda kepang, tentulah kena ada kuda. Barongan dia tak ada kuda, dia cuma perlukan pakaian, topeng, pakaian. Dia perlukan pakaian tambahan, dia juga topeng lah. Dia menari, tuan-tuan, menari. Dia ada kaedah. Tuan-tuan boleh Google tarian barongan, tuan-tuan. Cuma kita di Malaysia ni tak berapa aktif sangat. Cuma kalau tengok di Indonesia, sangat aktif. Di Indonesia sangat aktif. Masih aktif lagi, tuan-tuan. Masih aktif lagi buat berkaitan. Tapi bukan nama barongan lah. Dia nama lain, tuan-tuan. Kita nama lain. Kita nama barongan. Tapi di sana mungkin nama panggilan tu lain, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh Google tengok tarian barongan. Sebab ada setengah tarian. Dia tak semua, tuan-tuan. Tak semua. Tapi kebanyakan yang barongan di Malaysia ni ada unsur-unsur. Ada unsur-unsur percampuran makhluk halus, tuan-tuan. Ada unsur-unsur dia. Jadi
mudah-mudahan Allah mudahkanlah urusan pakcik tadi. Mudah-mudahan tak ada apa-apa lah, mudah-mudahan tak ada apa-apa tuan-tuan lah. Jadi cukuplah setakat tu saja saya nak live cerita tu je tuan-tuan. Dah habis rawatan. Sebab tadi saya buat tadi sebelum pergi rawatan. Habis rawatan pun saya akan cuba cerita apa pengalaman-pengalaman saya yang dapat tuan-tuan lah. Pengalaman saya yang dapat buat rawatan. Sebab kadang-kadang rawatan ni tak sama tuan-tuan lah. Hari ni kita jumpa benda lain, besok kita jumpa benda lain, lusa kita jumpa benda lain. Banyak benda lah. Banyak benda. Itu kita tidak bukan buat rawatan rumah tuan-tuan. Kalau buat rawatan rumah tuan-tuan, kalau kes macam tu dia susah sedikit. Kenapa tuan-tuan? Kerana orang sakit masih ada dalam rumah. Perjanjian tu dengan orang sakit masih ada dalam rumah. Jadi bila kita buat rawatan pun tak guna tuan-tuan. Nanti benda tu akan datang ganggu lagi. Tak ganggu lagi. Jadi rawatan yang terbaik tuan-tuan kalau nak buat selepas ni ialah bila kalau ialah kalau Allah sayangkan nyawa orang tu, Allah ambil nyawa dia. Bila Allah ambil nyawa dia tuan-tuan, selepas daripada tu baru boleh buat rawatan untuk rumah. Sebab kalau buat waktu sekarang ni tak available tuan-tuan, macam tak sesuai. Sebab tu dalam rawatan ni kita bukan hentang promo tu dan kena tengok keadaan. Tak boleh hentang promo. Tak boleh main ikut dan dia tak boleh. Kena tengok dulu. Kena tengok situasi, kena tengok keadaan, kena tengok macam mana. Kena tahu apa sedikit, serba sedikit yang ganggu dia tadi. Kena tahu. Supaya bila kita tahu tuan-tuan, mudah untuk kita buat rawatan. Dan bila kita tahu benda tadi dah jadi lemah tuan-tuan. Jin tadi dah jadi lemah bila mana kita tahu. Dia dah ada, adalah kelemahan-kelemahan dia. Bila kita dah tahu dia punya masalah. Bila kita dah tahu dia punya punca penyakit tuan-tuan. Sebab tu saya kena buat rawatan begini, saya akan cari punca penyakit. Kita kalau boleh tak maulah cerita cantah dahan saja tuan-tuan. Sebab kalau kita cantah dahan nanti dia akan naik tunas mata tunas yang baru. Cantah dia naik lagi, cantah dia naik lagi. Jadi jalan yang terbaik tuan-tuan untuk rawatan ni biasa kita akan cabut terus akar dia. Cabut akar tuan-tuan. Dengan pokok-pokok habis semua mati. Jadi yang itulah kita guna pakai tuan-tuan. Kebiasaannya. Jadi tuan-tuan perempuan, cukuplah setakat tu dulu tuan-tuan. InsyaAllah nanti lain kali kita boleh jumpa lagi. Nanti malam. Malam nanti jangan lupa jam 9 malam. Kita masih cerita satu bab toyol nanti tuan-tuan. Malam nanti kita akan cerita saka berkaitan dengan toyol. Seronok lah cerita toyol. Toyol. Kita nak tahu toyol sama ada hilang duit rumah kita tu toyol ke yotol. Sama ada toyol yang ambil ke ataupun yotol yang ambil. Kalau yotol yang ambil kita boleh jotos kepala dia. Okey tuan-tuan, cukup sekat tu. Mohon maaf. InsyaAllah kita jumpa malam nanti jam 9 malam. InsyaAllah setiap malam tuan dalam channel mana? Channel ni juga dalam channel Majrah dan channel Majrah, Majrah HQ. Inilah dua channel saya, channel Majrah dan juga Majrah HQ. Dalam page Majrah dan juga page Majrah HQ tuan-tuan. MAJRAH Majrah. Jadi boleh rujuk, boleh masuk balik tengok tuan-tuan. Yang mana belum follow saya punya tu, follow lah. Yang belum like, tolong like. Mudah-mudahan ramai yang boleh dapat manfaat nanti. Jadi tuan-tuan, pada malam nanti kita akan jumpa lagi insyaAllah. Jadi cukup sekali itu. Saya tinggalkan tuan-tuan dan perempuan dengan lafaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bye-bye.